adik-adik, kembali lagi bersama saya, Miss Lisa, di YouTube channel Ruang Adik-adik. Nah, hari ini kita akan belajar mengenal dan mengucapkan konsonan B, C, D, G. Sebelum kita mulai, jangan lupa like, subscribe, dan bunyikan loncengnya ya. Semangat belajarnya. A. A. I. I. U. U. E. E. O. O. Ba. Ba. Bi. Bi. Bu. Bu. Be. Be. Bo. Bo. Ca. Ca. Ci. Ci. Cu. Cu. Ce. Ce. Co. Co. Da. Da. Di. Di. Du. Du. De. De. Do. Do. Ga. Ga. Gi. Gi. Gu. Gu. Ge. G. Go. Go. Selanjutnya kita mengenal dan mengucapkan suku kata. Iga. Iga. E. Gi. E. Gi. O. Ga. O. Ga. E. Go. E. Go. Go. A. Go. A. Gi. A. Gi. A. Ba. Gi. Ba. Gi. Bo. Ga. Bo. Ga. Ga. Co. Ga. Co. Da. Gu. Da. Gu. De. Ga. De. Ga. Du. Ga. Du. Ga. Ga. Do.
Gaduh. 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 Gigi. Gigi. Go go. Go go. Oke, yang terakhir ya, kita mengenal dan mengucapkan kalimat. Dagu. Dagu. Bagi. Bagi. Gigi. Gigi. Dedi. Dedi. Gebi. Gebi. Gado. Gado. Dega. Dega. Bagi. Bagi. Gado. Gado. Dua. Dua. Bagi. Bagi. Oke adik-adik, sekian dulu ya pelajaran kita hari ini. Terima kasih sudah belajar bersama Miss Lisa. Dadah, terima kasih ya.